Buena, Mayek. Pa window. Hoy. Bunda si Putin ako. Tere tere tunga. Pura, elage. Pai kamang. Kosto alo dong. Bada korong aku. Koji ga. Tete koko ne durung anyang ko kandung teo mat panam eh bade gesa tak ku sibeng ke sapa bena ha ngendung pak ha Wah, kom nyintu dah nak udbun makan dah. Udbun pun nak makan dong. Kosto dong. Udbun nam si kom. Dah mesin ke hobun ya kau ya. Berdalat dalat dalat ibu no bertukurak anjung kau bergalen tu. Kena bergesang kau dan hok dan kira dan pada. Apa ke bempai? Eh, kau masih lain sih tak? Nah, aku bempai pun tak. Dan aku enggak. Enggak pun kira tu. Baik, Amang. Polot-polot pe lalan pe lagi ya. Hati sih, Amang. Ekbar lok tu katpat sulam, Amang. Ina, Amang. Time tu lagi ya, pe. Kosto ya. Kosto tu kom teror dan tu kia korega. Katpai lagi, kai. Esi sih, kom ekdom gaya nako. Mesir nako. Param na mesin ko. Indah mengat pay lagi ya.
ตอร์ปรากฏเป็นอะไรได้ไหมเนาะปักพัสพัสงอนี่กัดดึงBeda pas-pas elang saritini. Dah aku sokong pada sariduyam kong batung. Gat ke emang ada? Maka majar pokdo kaya. Dana. Jinda bat.มือน่ะเมยันเมนามีปุ่นซีซีเต็มกรุ๊ดอ่ะกับเพื่อนยอลเลยยังคุณเนี่ยไม่มือดอนก็สารีตอร์นารูโลกะจอบุเป็นลักยิบเป้มาตาเกล่ะอิมามิลงลูกอดีตปังไม่เขาชอบมาไอ้ตาเบ่งเนี่ยกันเด้อเขาไปลังคูไปดิเต้นาเต้เต้ข้าน้ำเต้รู้ประกาศเป็นน้ำมือเต้ข้าน้ำกี่ดิเต้เด้เต้ข้าน้ำกี่ดิเต้เด้ประกาศเป็นน้ำมือเลยบัดเฮ้De pas pas eh, de sari sari, tini sari eh, sari tini eh, de lepas itu sokko, dan berde, mandua, engkau kadu, sari dui, sah, dekamila debong.
Nyek bora. Kahit ene. Ani nga ni me ne. Cứ hư được anh có hư chơi cái pura accord đôi à ba hư pura level toku tăng cái tala level cordia.